Nak tambah hal lain? Lepas tu nak happy meal satu. Happy meal apa? Happy meal naga. Happy meal naga. Air nak tukar pada coklat ke? Air tak. Air dia nak apa? Air. Dalam set ice lemon tea. Ah, boleh lah air lemon tea. Happy meal naga ice lemon tea eh? Ha. Ada tambah hal lain? Ah, tak ada lah. Ini sahaja. Ha. Bayar kau terdepan 12.5. Happy meal lain tak ada dah minggu ni ni. Yang topi ke ada topi ni apa? Topi tak ada lah. Ini apa ya? Ni apa? Yang ni apa? Ini dia kotak happy meal. Kotak kotak. Ini kotak delivery. Ah, nak ni lah. Tukar tukar. Apa dia rasa? Okay. Nanti kosong yang datang. Ada straw ke? Tak ada. Straw ada. Ya, terima kasih. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to Adik A Channel. Guys, hari ni nak buat video Happy Meal daripada McDonald's. Happy Meal. So, tadi beli Happy Meal Happy Meal Nugget. Sebenarnya video ni dah terlambat dah sebenarnya. Minggu ni dia dah keluar apa ni? Happy Meal mainan lain dah sekarang. So tanpa membuang masa, jom kita unboxing Happy Meal. Wah, ini Happy Meal playset. Playset. Okey, jom buka. Buka Ana. Ana nak buka. Dekat sikit. Boleh buka? Beli ni minggu lepas sebab tapi dah sebab tak ada anak buah kan. Ni baru berkesempatan. Jom kita buka. Bismillah. Wow, Mac delivery. Tunjuk kat kamera. Tunjuk kat kamera. Dekat sikit main sini. Wah, nampak ni Mac delivery. Dapat beg, dia ada tali macam ni. Kan belakang ni ada gambar orang tengah naik motor. Boleh buka ke tu? Oh, dia boleh buka. Oh. Kau buka macam tu dia ada menu makanan kat dalam dia ni. Nampak? Dia akan tukar-tukar. Dalam ni kosong ni Omar. Kosong, tak ada apa. Mana dah habis? Air lagi? Burger. Lagi? Air. Dia tukar-tukar lah. Dia ada mungkin ada 3 atau 4 kot. So korang pergi check it out dekat McDonald's berdekatan dengan korang. Mana tahu dia ada lagi ke kan? Mana tahu dia ada lagi stok ke? Korang tanya-tanya lah. Sebab minggu ni dia dah keluar yang apa ni? Potato punya mainan tu. Okay guys. Tengok sana kat kamera. Okay. So itu je kita punya review. Kita punya review pendek. Okay, kita jumpa lagi dekat video-video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Ana. Bye-bye. Bye-bye. Omar, Abang Omar nak bye-bye? Bye-bye. Bye-bye. Abang Omar duduk galik main game. Okay, guys. Bye. Jumpa lagi.